Inilah bahan-bahannya. 4 keping dada ayam dan daun pisang secukupnya. 3 batang serai yang dihiris, 5 tangkai cili kering, 3 ulas bawang putih, 1 biji bawang besar. Kalau nak guna bawang kecil yang merah rose tu, gunakan 4 biji. 1 inci halia dan 1 inci kunyit dan 1 kiub ayam dan sedikit daun kunyit. 2 sudu rempah biji ketumbar, 1 sudu jintan manis dan 1 sudu jintan putih. Kesemua bahan ini dikisar halus. Air paras ini ya. Tumis bahan yang dikisar tadi sehingga airnya kering atau garing. Masak dengan api yang sederhana ya. Okey, bila dia dah kering macam ni, masukkan 1 cawan santan. 1 cawan ni bersamaan 250 ml. Masukkan 3 sudu gula perang dan setengah sudu besar garam. Dan kacau-kacau rata. Kemudian rasalah dan adjustlah apa yang kurang. Kemudian masak sehingga dia kering ya. Sesekali kacau sedikit supaya dia masak dengan rata. Bila dia dah kering, dia akan keluar minyak macam ni. Okey, itu tandanya dah siap masak. Kemudian ketepikan sekejap, biarkan dia sejuk. Kisar 4 keping dada ayam bersama 2 biji telur. Saya guna telur grade A. Kisar sehingga halus. Kalau rasa susah nak kisar, tambah sedikit air ya. Sedikit daun kunyit dihiris, kemudian masukkan ke dalam ayam yang dikisar tadi. Dan masukkan bahan yang telah ditumis tadi. Pastikan dia betul-betul sejuk, baru dimasukkan bersama ayam kisar tadi. Dan kacau-kacau rata sehingga dia sebati. Daun pisang yang telah dilayukan dengan api, potong daun pisang saiz 4 jari macam ni. Sediakan secukupnya. Kemudian ambil adunan agak-agak dalam 2 sudu macam tu. Kemudian rata-ratakan di atas daun pisang. Kemudian tutup macam ni. Dan di bahagian tepinya lipat macam ni. Kemudian klipkan dia dengan stapler. Dan kemaskan di bahagian belakang. Dan seterusnya begitulah sehingga habis. Kukus 15 minit atau sehingga masak. Okey, dah siap masak. Dan panggang tanpa minyak. Cara masak dia mudah saja, balik-balikkan sahaja. Bila dah nampak macam hitam-hitam sikit tu, dah siap. Kemudian bolehlah dihidangkan. Kalau korang susah nak dapat daun pisang, kukus dia di dalam bekas yang sesuai, kemudian potong-potong dan masak macam ni. Balik-balikkan dia sehingga garing macam ni ya. Okey, dah siap. Terima kasih kerana menonton dan selamat mencuba ya. Jangan lupa like dan subscribe saya punya YouTube channel Kitty Plate.